korang tengok, jangan lupa subscribe dan tekan loceng di bawah. Bersama saya adalah Syazwani. Inilah bersama dengan saya. Jom kita mulakan sekarang. Kita akan buat slime ya. Ini slime glue. Bau dia wangi. Kita letak sini. Dan kita akan letak glitter. Buka macam ni. Macam mana? Susah. Ketat lah. Sakit sangat. Okey. Dah. Okey. Kita letak semua lah. Okey. Wah. So, ini cantik lah. Nak cakap macam mana? Kita letak ni. Kita letak sikit slime activator. Macam ni je. Lepas tu kita kacau. Kita lagi. Tahu. Kita letak ni lagi. Oh, dia dah jadi macam ni. Kita letak lagi benda ni. Nak jadi dah. Okey guys, dia dah nak jadi. Dia kena tangan saya. Wani. Wani sikit. Macam apa? Kita kacau sampai je tu. Sakit tangan. Sekejap okay, kita lihat. Okay, kita tunggu sampai dia 5 minit 5 kan? 5 minit. Ni ada lagi kot. Kita ada lagi. Slime activator masih banyak. Alah, dia tak boleh buang lah guys. Okey, kita sambung balik tu. Wow, dia dah jadi mengeras. Dia masih rendah lah. Letak lagi lah. Sikit je. Dah kita punya masih banyak. Hey. Okey. Dia macam bau ubat tau yang benda ni. Bau dia macam sanitizer dekat hospital. Ni dah jadi macam ni. Kita go sampai dia. Dia warna hijau, saya warna biru. Saya colour pink. Saya colour pink. Dah jadi dah. Wah, dia jadi macam ni. Wah, mesti di colour dia cantik kan? Apa? Warna biru. Dia nak keras. Wow, biru. Dia pakai guys, cantik. Tapi colour biru cantik. Pink. Wow. Sekejap. Ni sikit. Kita lagi letak je. Kita letak semua je lah. Tak jadi lah. Saya takut tak jadi. Allah. Tinggal sikit je ni. Dia jadi macam ulat. Saya tak jadi je. Kalau tak jadi, saya tak tahu. Dia macam keras sikit je. Dia jadi macam ni lah. Saya punya dah jadi. Cuma sticky. Kita lagi kacau ya. Kita tak semua. Takut dia macam. Kita buat macam ni. Alah sticky. Okey, saya letak sini. Saya dah jadi. Dia sticky. Saya tak berapa tu. Kita kacau lah. Kacau. Baru dia jadi. Kacau. Benar. Saya dah jadi. Kacau macam ni.
Okey, dia dah nak jadi. Saya curi dia sikit lagi kali galaksi lah. Ini balon. Wow. Ada balon. Okey. Wow, dia lembek.